Assalamualaikum oh, guys. Okey. Ah, uh, okey guys. Hari ni aku nak baca bab berkenaan gerakan pentadbir pentarbihan dan pendidikan. Ha, uh, gerakan dan pendidikan lah. Ha, uh, di mana pada katanya uh, sekalipun penjajah British berjaya menguasai semenanjung tanah Melayu secara kedenteraan namun mereka tetap gagal untuk menguasai rakyat tanah jajahannya ini dari segi politik dan keagamaan sepenuhnya justru pihak Inggeris telah mengatur suatu rancangan yang sangat licik bagi menguruskan agenda dan matlamat perjajahan langkah pertama menguruskan al-ahwa pada melalui penerapan sistem sekular yang tidak menyentuh atau campur tangan camas atau masuk campur dalam urusan agama. Dalam pada itu urusan agama pula hanya dibataskan pada undang-undang kekeluargaan termasuk aspek pengurusan masjid dan harta wakaf sahaja. Pihak penjajah telah meminggikan kesempurnaan ajaran Islam yang melengkapi seluruh urusan kehidupan manusia. Pada masa yang sama mereka juga telah membina sekolah-sekolah atau pusat pendidikan bagi mengembangkan agenda kristianisasi. Kemudiannya setelah perancangan mereka itu menemui kegagalan, maka mereka cuba melaksanakan dua perkara yang berikut. Dua perkara, gapo. Yang pertama menjalankan gerakan pembaratan, harakat altar atau westernisasi dalam sektor pendidikan dan pelajaran. Agenda tersebut disebarkan di sekolah-sekolah kebasan pada masa yang sama melatih para guru berfikiran barat daripada kalangan rakyat tempatan di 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 dia ya daya mereka itu sebetulnya disebarkan di sekolah-sekolah di seluruh sebenarnya tanah Melayu dengan mudah berdasarkan slogan pembasmian golongan buta huruf. Adapun matlamat utama kewujudan sekolah-sekolah tersebut adalah bertujuan menghilangkan kesedaran agama dalam kalangan penduduk tanah jajahan atau setidaknya berjaya melemahkannya. Hal ini bermula dengan tindakan pihak British menghapuskan penggunaan huruf Arab Jawi dalam bahasa Melayu lalu mengubahnya menjadi abjad Rumi agak menyukarkan menukarkan seluruh masyarakat untuk mempelajari ilmu Al-Quran dan agama menyusun pelbagai program untuk mengkaji sejarah pra-Islam termasuk menghidupkan semula kebudayaan serta tradisi penganut agama Hindu dan Buddha kuno langkah kedua mengambil kedudukan politik Mujabalah yang secara bermuka-muka dengan mengizinkan masyarakat untuk tetap mengamalkan ajaran Islam yang dilihat tidak berbahaya atau menjadi acaman kepada penjajah. Sementara itu, mereka juga membataskan sistem pelajaran kepada perkara-perkara yang hanya berkaitan aspek fadah misah saja, Seperti aspek ibadah, kekeluargaan, fara'i, pembahagian, kekusaha, dan wakaf. Semua aspek itu berada bawah penguasaan al-ahwa agama Islam dan undang-undang cinta manusia konvensional. Hmm, dah start dah. Yang ketiga, mencetuskan. Langkah ketiga, mencetuskan konflik antara kelompok-kelompok Islam dengan cara membesar-besarkan perkara caban dalam agama, akidah dan syariah. Semua usaha itu semua usaha itu dilakukan oleh golongan penjajah bagi menghala kebangkitan Islam dan merencakkan perjalanan untuk mencapai cita-cita yang utama iaitu penubuhan sebuah khilafah Islam yang ni kerajaan Islam di muka bumi ini. Para ulama seperti Syekh Wan, Syekh Wan Abdul Syekh Wan Ahmad Al-Fatani, Syekh Abdul Al-Falimbani, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili dan lain-lain yang lahir daripada sistem pengajian yang diadakan di Mekah Al-Mukarramah dan sebilangan kecil daripada mereka yang berkelulusan Universiti Al-Azhar. Tanah Mezairi Mekah melalui pelaksanaan ibadah haji lebih mudah dan senang mempunyai peranan yang penting dalam mempertahankan kesucian agama Islam. Terutamanya setelah mereka kembali ke tanah air untuk berjuang menentang penjajah. Sekebalinya mereka ke tanah air terdapat kelompok yang membina institusi pendidikan agama di negeri-negeri atas nama sekolah pondok, yakni sebuah pondok kecil untuk memaham pelajaran. Institusi pendidikannya dibayar hasil kutipan zakat, setekah dan wakaf daripada semua golongan muslim Seperti golongan kaya, tani dan nel nelayan miskin Seterusnya, mereka yang bergelurusan sekolah penuh itu dikelahkan ke kampung-kampung Dan dasar untuk berdawah setekah mengajar agama di masjid dan surat-surat kecil di setiap ceruk kampung Dantara itu, adalah Islam kekal dalam diri umat dan juga pada lembaran kitab-kitab agama sehingga hari ini Pengajaran mata pelajaran Islam yang diajarkan di uh, sekolah-sekolah kebasaan yang dibina oleh penjajah sangatlah terahak uh, peranan kurikulum Pengajaran tersebut dalam mendidik sesuara muslim itu mempunyai banyak kelemahan dan amatlah terbatas bahkan Intipati Kuiklam juga bertentangan dengan sistem pendidikan Islam yang sebenar Oleh yang demikian, gerakan murid, mugur, gerakan murtad dan pembaratan yang dilakukan oleh penjajah Telah menemui kegagalan Malah usaha mereka untuk memimikakan jarak Islam dan realiti kehidupan masyarakat Islam Di semenanjung tanah Melayu juga tidak bahasa Setelah itu, pada Beran Residen British menubuhkan Jabatan Agama Islam Jabatan Al-Ahwal Agama Islam bagi melaksanakan undang-undang yang akan digunakan untuk melawan Islam antaranya dengan cara mewatakan syarat tauliah dalam pengajian agama dan pentadbiran masjid namun segala usaha itu semuanya gagal dengan bantuan dan pertolongan daripada Allah Subhanahuwataala segala muslimah dan jangan jahat mereka itu akibatnya Allah timpakan mereka ke dalam mereka sedangkan Islam tetap berada di hati umat Islam Walaupun ada kalangan mereka yang jahil, buta huruf dan miskin dan tidak ada kalangan yang mutah daripada agama ini melainkan hanya segelintir sahaja yang hampir tidak dapat disebutkan jumlahnya. Uh, ini ada beberapa perkara. Uh, Okey, saya boleh pada bak uh, perbatian yang berkata uh, pertabiran dan pendidikan. Sebelum itu kalau korang nak buku ini, korang boleh beli uh, di link bikuni yang mesti ada di situ lah uh, di bawah ni. Jadi, pada uh, ada beberapa perkara yang saya setuju. Ada beberapa perkara yang saya tak setujulah. Uh, di mana pada bab ini, di mana penulis iaitu Ustaz Haji Hawan. Ustaz Haji Hawan. Ada langkah pertama yang setujulah. Uh, di mana dia kata, pembaratan untuk uh, menjalankan rakyat pembaratan. Uh, untuk, uh, untuk apa? Untuk mengembangkan agenda kristinasi. Ia ada tiga langkah lah, uh, dengan menubuhkan uh, sektor pendidikan dan sebagainya. Pati langkah kedua, dia kata mengambil pendekatan politik mujabalah. Yang secara bermuka dengan meja Untuk tidak boleh hanya menerak kefadaan. Ah, dia kata hanya menerak kefadaan. Tu, dia kata kawan yang untuk ngaji-ngaji kita tu hanya menerak kefadaan. Eh, bukan ngaji pada akhir saja. kita kifayah pun mengaji ilmu fala ilmu mantik ilmu gawa makolat dan sebagainya bukan fadail saja orang oh, mengajar orang oh, mengajar fadail tu nak bagi lepas untuk bagi lepas untuk orang kapung dia benar bukan oh padu ke banyak lagi ilmu ha tu dan dia mau ingat nak padu oh, mengaji pondok tu mengaji bab fadail saja ha ingat orang oh, duk mengaji munahau ilmu, ilmu ni ilmu tu ilmu balagh ilmu badah ilmu bayi ha uh, usufi fi usul kawan tafsir ulum hadis dan sebagainya uh, Ah uh, yang ketiga Ah uh, dia kata Ah uh, di mana katanya Ah uh, mencucukkan konflik antara kelompok-kelompok Islam uh, dengan cara membesar perkara cabai dalam agama ya ada beberapa perkara membesarkan cabai agama ni Ah uh, uh, siapa yang membesarkan Puak, puak Ali dia Al-Jamah membesarkan orang yang membesarkan pokok-pokok yang bidah ah, iaitu siapa? Wahabi, Syiah. Ha tu. Gang-gang tu. Ha Syiah, Syiah apa bagi kita tahu tak? Wahabi ni, terutama Wahabi di Malaysia ni. Ha bermuka-muka. Ha bermuka-muka Wahabi di Malaysia ni. Ha tak mengaku Wahabi, tapi menyebabkan ajaran Wahabi. Ha tu. Uh, ada beberapa perkara nak hamba setuju ada beberapa perkara tak setuju pada bab ni kalau tak kau nak kau baca sendiri kau orang kau setuju tak setuju kau orang boleh beli di big kuning dia uh, yang mesti okey itu saja assalamualaikum apa